Hi, welcome back to Kakak Gebu TV. Okay, hari ni aku nak unboxing barang yang aku beli daripada Sobella Beauty Senyum Berhad. Okay, let's find out. Barang yang aku beli daripada website Sobella, iaitu tudung bawal Emo Shadow. Tudung bawal Emo Shadow ni ada 3 kod tau. Kod Anger, kod Love dan juga kod Joy. Okey, satu tudung ni bernilai RM30 sahaja. Kalau beli RM100 ke atas dapat free postage. So dekat website tu dah habis lah, tapi korang boleh tengok lah. Kalau korang nak beli notebook ke, korang nak beli barang lain yang daripada Sobella, boleh buka website diorang. Nanti aku mention dekat description. Okay, so itu sajalah untuk video unboxing kali ni. Nantikan video lain lagi daripada Kakak Gebu TV. Thank you for watching.